Cover untuk Boruto 2 Blue Vortex chapter yang ke-11 akan menunjukkan gambar Hidari dengan stylenya yang tersendiri. Dan tajuk untuk chapter kali ini adalah serius. Cerita telah dimulakan dengan menunjukkan sambungan adegan chapter yang lepas, di mana Uzumaki Himawari telah pun mengamuk disebabkan Inojin dan menggunakan kekuatan Cakra Kurama dan melepaskan diri dari perangkap Jura untuk menentang Jura. Jura yang melihat keadaan itu menyangkakan yang hal ini terjadi disebabkan keputusan dari Cakra Kyuubi yang ada pada Himawari. Dan Jura berkata lagi, tapi apa yang dimaksudkan dengan keadaan ini? Lalu Shikadai juga perasan yang kaki Himawari yang patah sebentar tadi akibat perbuatan Jura pun akhirnya telah kembali pulih. Dan setelah itu Uzumaki Himawari telah menggunakan rambutnya dan menjadikan ia seperti ekor Kurama dan menarik Inojin terpisah dari pokok kayu serangan Jura tersebut. Lalu Himawari juga meminta untuk Shikadai jangan datang mendekat terlebih dahulu. Dan ternyata Himawari telah menggunakan Cakra Kurama dan mampu menyembuhkan luka parah yang ada pada tubuh Inojin tersebut. Dan Shikadai yang melihat keadaan itu berkata dalam fikirannya, lukanya sudah menghilang. Kemudian Himawari berkata lagi, aku tak pasti adakah lukanya sudah sembuh sepenuhnya. Sekarang kita perlu bawanya ke hospital secepat yang boleh. Shikadai berkata, Himawari, kekuatan apa yang ada pada kau ini? Himawari menjawab, aku sendiri tidak pasti, tetapi aku fikir orang ini mampu merasakan cakraku. Kerana itu dia sekarang sedang berhadapan denganku untuk mengkonfirmasikannya. Chocho berkata, kau pasti tentang itu Himawari? Himawari menjawab, aku akan kalahkannya. Itu sahaja yang aku boleh lakukan. Jika aku tidak mampu, dia akan kalahkan kita semua. Kau berdua mesti larikan diri. Dia hanya menargetkan aku. Jika kau berdua tidak pernah menyerangnya, sepatutnya kau berdua akan selamat walaupun melarikan diri. Cepat, sekarang! Namun terlihat Chocho enggan meninggalkan Himawari berseorangan. Tapi Shikadai berkata, Chocho, sekarang kita kena pergi cepat dari sini. Inojin dalam bahaya. Fikir ini baik-baik. Ini masihlah pertarungan. Kita masih mempunyai peluang. Kita perlu selamatkan lebih banyak lagi nyawa semampu yang boleh. Itulah apa yang cuba dimaksudkan oleh Himawari. Kemudian Jura berkata, wow, keputusan yang tepat, Nara Shikadai. Aku akan sentiasa mengingat nama kau dalam memoriku. Mari kita berjumpa lagi setelah ini. Namun ternyata Chocho masih berdekil dan tidak mahu meninggalkan Himawari bersendirian. Dan Himawari berkata lagi, ya, sekarang aku masih dalam kawalan yang tidak menentu, tapi aku telah mempunyai sejumlah kekuatan yang besar. Aku juga mahu bertanggungjawab dengan apa yang telah berlaku. Dan itulah apa yang aku rasa dan aku patut lakukannya. Dan sambil menghadap ke arah Jura, Himawari berkata lagi, kerana ayah dan abangku juga akan lakukan perkara yang sama. Kerana itu akhirnya Chocho akur dengan keputusan yang diambil oleh Himawari. Dan Chocho berkata, baik, jangan lupa janji kau Himawari untuk makan pancake bersama aku setelah ini. Himawari menjawab, aku takkan lupakannya. Aku sukakan pancake. Kemudian Shikadai dan Chocho pun telah beredar dari situ untuk membawa Inojin ke hospital. Lalu sambil Himawari yang terlihat bersedia untuk menyerang, Jura berkata, aku faham bahawa kau bukan orang biasa. Itulah sebabnya ia sangat membingungkan aku. Seberapa kerap keupayaan kau untuk membuat keputusan terjejas, yang manakah Inojin dengan bodohnya mengabaikan amaran aku beberapa kali. Rasionalnya telah dipatahkan sehingga kelakuan melulunya mengakibatkan kemusnahannya. Ia sama sekali tidak dapat aku fahami. Tetapi secara kontroversi, sesuatu dalam diri kau nampaknya telah dinyalakan. Adakah ia hanya satu kebetulan? Atau adakah terdapat sejenis penyelarasan? Himawari menjawab, diam kau! Dan Himawari terus memberikan satu tumbukan yang tepat ke Jura dengan tangan kirinya. Tapi nampaknya Jura masih mampu menahan serangan yang mempunyai tekanan yang besar itu. Dan tidak hanya itu, Himawari teruskan serangan seterusnya dengan tumbukan dari tangan kanannya. Dan keadaan itu telah menyebabkan Jura akhirnya terpelanting ke belakang dengan cukup jauh. Namun ternyata serangan itu langsung tidak memberikan kesan kepada Jura. Kerana tidak lama setelah itu, Jura mampu terbang semula ke udara dan berada tepat di atas berhadapan dengan Himawari. Namun Himawari tidak berdiam. Dia terus menggunakan rambutnya sebagai ekor Kyuubi untuk membentuk satu jutsu biju dama yang bersaiz kecil menggunakan Cakra Kurama. Dan terlihat Himawari mampu menghasilkan jutsu itu dalam keadaan yang stabil. Tetapi dalam masa yang sama, ternyata Jura juga telah menghasilkan satu biju dama yang mempunyai saiz yang sama dengan biju dama Himawari. Dan dua di panel seterusnya kita dapat melihat mereka berdua telah melancarkan serangan
serangan Bijudama itu pada waktu yang sama dan akan bertembung antara satu sama lain. Dan kemudiannya kita dapat melihat impak dan kesan serangan mereka tercetus dengan cukup luar biasa dan mempunyai daya kehancuran yang cukup tinggi. Namun nampaknya serangan mereka terlihat sama kuat. Dan kesan itu juga diperasan oleh Shikadai dan Chocho yang sedang menuju ke Konoha. Dan Shikadai telah melihat ke arah letusan tersebut sambil berkata dalam fikirannya, "Himawari." Kemudian Jura telah mendarat di hadapan Himawari dan berkata, "Well, bukankah ini satu kejutan? Power itu pergi tanpa penjelasan. Tapi untuk kau boleh menembak Bijudama pada peringkat ini, walaupun kuasa 9 ekor ini adalah satu prakriti. Sungguh menarik bagaimana kau berjaya mencapai evolusi yang begitu pantas. Tetapi selain itu..." Namun secara tiba-tiba Jura terus meluru ke arah Himawari untuk menyerang dan segera menanduk wajah Himawari. Tapi secara tiba-tiba juga Jura telah muncul di belakang Himawari dan disebabkan itu Jura mampu memberikan satu tendangan yang cukup kuat dan tepat mengenai Himawari sehingga Himawari terbenam ke dalam tanah. Dan Jura berkata lagi, "Ini baru pertama kali untuk aku. Kau telah berikan sedikit kebebasan pada aku. Aku sudah mula untuk serius dengan pertarungan ini." Dan setelah itu kita dapat melihat Himawari masih sadarkan diri dan telah mengeluarkan darah dari mulutnya. Kemudian adegan telah berpindah ke babak Hidari dan yang lain, di mana terlihat sebahagian tubuh Hidari telah hancur akibat serangan Chidori Sarada sebelum ini. Sarada berkata, "Itu luka yang sungguh fatal. Ia menyakitkan. Bukan, aku tidak akan tinggalkan kau selagi kau menjawab semua pertanyaan aku. Apa sebenarnya kau ini? Kenapa kau boleh menggunakan Chidori?" Namun tiba-tiba Hidari terlihat telah masuk ke dalam klomaknya semula dan tidak lama setelah itu dia keluar semula dari situ. Dan kerana itu kita dapat melihat yang luka fatal di tubuhnya itu telah sembuh sepenuhnya. Dan itu mengejutkan Sumire, Sarada dan seorang shinobi Konoha di situ. Kemudian Hidari berkata, "Kau mati itu aku telah mendengarkannya dari Jura. Ia Sharingan, bukan? Jutsu yang aku gunakan tadi, ianya dipanggil Chidori. Aku fikir ia agak sukar untuk digunakan. Dan untuk mudah menggunakannya dengan sebaik mungkin, nampaknya aku memerlukan mata seperti mata kau." Sarada berkata, "Apa tak kenanya dengan lelaki ini?" Lalu Konohamaru juga berkata, "Itu tidak menjawab soalan. Apa sebenarnya kau ini?" "Tidak. Apa hubungan kau dengan Uchiha Sasuke?" Hidari menjawab, "Siapa dia? Aku tak tahu apa-apa pun tentang dia. Dan sekarang kau masih menanyakan aku itu. Kau nak tahu siapa aku sebenarnya?" Dan aku juga mencari jawapan itu. Kerana itu aku datang ke Konoha. Kemudian Sumire terus menjerit kepada Konohamaru, "Konohamaru sensei, lindungi Sarada. Lelaki ini sedang target Sarada dan aku yakin aku tidak salah tentang ini." Kemudian secara tiba-tiba tangan Hidari telah keluar dari klomak belakang Sarada dan tanpa diduga Hidari terus memberikan satu serangan lightning secara mengejut kepada Sarada. Dan di panel ini kita dapat melihat Sarada sangat sengsara akan serangan hendap tersebut. Kerana itu seorang shinobi di situ cuba menggunakan serangan Douton kepada Hidari. Namun sebelum sempat dia menggunakan jutsu tersebut, ternyata Hidari terlebih dahulu telah berikan satu serangan Katon yang menyebabkan shinobi itu meraung kesakitan kerana panasnya api tersebut. Di panel seterusnya kita dapat melihat Sarada yang terlihat tidak berdaya lagi sambil Sumire berada di belakangnya. Lalu Konohamaru berkata, "Tak guna." Kemudian Konohamaru terus meluru ke belakang Hidari sambil dia bersiap dengan jutsu Rasengannya. Namun ternyata serangan hendap itu dapat dibaca oleh Hidari, di mana Hidari mudah mengelaknya dengan berteleportasi ke belakang Konohamaru semula melalui klomaknya. Dan setelah itu terlihat Hidari telah bersiap dengan jutsu Chidorinya untuk membalas serangan itu kepada Konohamaru. Tapi ternyata Konohamaru telah menggunakan satu jutsu yang baru, yaitu Vortex Barrier, di mana dengan serangan itu dia mampu untuk menghalang serangan Hidari tersebut. Tetapi tetap disebabkan tekanan yang diberikan oleh Hidari cukup tinggi, ianya telah mengakibatkan Konohamaru terpelanting jauh ke belakang. Setelah itu Hidari telah memfokuskan semula pada mangsa utamanya, Sarada. Di mana panel seterusnya kita dapat melihat Sumire yang nampak risau akan keadaan Sarada. Namun tidak lama setelah itu Hidari juga telah menggunakan serangan yang sama. Dia gunakan pada Sarada ke atas Sumire, dan itu telah menyebabkan Sumire rebah di tepi Sarada. Namun Sarada hanya mampu melihatnya sahaja kerana dia sudah tidak mampu lagi untuk bergerak. Kemudian babak berpindah ke adegan Jura dan Himawari, dan kali ini terlihat Jura telah berikan satu tumbukan yang cukup kuat pada Himawari.
Dan di panel seterusnya, Jura juga telah memberikan satu lagi serangan spesial darinya sehingga Himawari terkesan dengan serangan tersebut. Dan di panel seterusnya, kita dapat melihat Himawari meraung kesakitan akibat serangan Jura tersebut. Namun nasiblah berkat cakra Kurama, kesakitan Himawari semakin berkurangan dan lukanya semakin sembuh. Kerana itu, Jura perasan akan hal tersebut dan Jura berkata, seperti yang aku fikirkan, kemampuan penyembuhan kau cukup luar biasa dan ia mengatasi manusia biasa, bahkan seorang jin curiki. Ia hampir seperti kewujudan kau yang serupa dengan kami, Biju. Kau telah menjadi sangat lemah. Sudah tentu tidak kira berapa banyak kau sembuhkan luka kau, kau tidak akan dapat mengelakkan ini walaupun dengan cakra kau. Kemudian dari alam jin curiki, Kurama juga berkata, dia Jura lebih monster dari apa yang kau fikirkan, Himawari. Situasi seperti ini kita tidak akan dapat handle-nya walaupun sekarang kau mempunyai potensi yang besar. Lelaki ini adalah sangat kuat untuk kita hadapi. Lalu di bahagian yang lain, kita dapat melihat Kawaki yang sedang terbang menuju ke arah Himawari. Namun Delta yang mengekorinya dari belakang telah berkata, "Hei Kawaki, jangan marahkan aku, tapi sepatutnya kau tahu kau takkan mampu hadapi musuh ini. Apa yang kau akan lakukan jika berhadapan dengan dia lagi?" Kawaki menjawab, "Aku tidak mempunyai pilihan yang lain. Aku hanya akan lakukan apa sahaja yang aku boleh lakukan." Namun Delta berkata lagi, "Seperti yang aku katakan tadi, apa yang kau boleh lakukan?" Namun Kawaki hanya terdiam dengan pertanyaan tersebut. Lalu semasa mereka sedang terbang ke Himawari, tiba-tiba terlihat entah dari mana Boruto telah terbang dengan sangat pantas ke arah Himawari. Dan karena itu diperasankan oleh Kawaki. Dan Kawaki berkata, "Boruto!" Dan di panel seterusnya kita dapat melihat Boruto telah menyambar Himawari dengan begitu sahaja dan membawa Himawari lari dari situ dengan sangat pantas. Namun ternyata Jura hanya terlihat santai dengan keadaan tersebut. Kemudian adegan beralih semula ke babak Hidari dan yang lain, di mana Hidari berkata lagi, "Tentang apa sebenarnya aku sendiri tidak tahu, tetapi ada satu perkara. Atas sebab tertentu aku mengenali kau sejak dari awal, Uchiha Sarada. Aku akan bertanya soalan yang sama kepada kau. Apakah sebenarnya kau?" Dan pada ketika itu, kita dapat melihat Hidari telah menukarkan tangannya menjadi seperti pokok yang tidak berdaun untuk mengunci pergerakan Sarada. Dan Hidari berkata lagi, "Jika aku memakan kau sekarang, apa yang akan aku perolehi?" Dan ternyata pada ketika itu katak Boruto juga ada di belakang Hidari, di mana ia duduk di atas satu tiang elektrik di situ. Kerana itu Boruto telah tahu yang Sarada sekarang dalam bahaya. Dan di panel seterusnya kita dapat melihat Boruto yang sambil memegang Himawari telah menggunakan Jutsu Hiraishin untuk ke tempat katak itu berada. Dan kemudiannya kita dapat melihat telah berpindah ke sana dan muncul berterbangan di bahagian belakang atas Hidari. Dan Sarada perasan akan itu. Lalu dengan pantas Boruto telah meluru ke arah Hidari. Dan seterusnya satu panel yang cukup epic dapat kita saksikan di mana Boruto mampu menebas tangan Hidari tersebut, dan itu menyebabkan Konohamaru terpegun melihat keadaan tersebut. Kerana siapa sangka Sang Wira inilah yang muncul sekali lagi untuk menyelamatkan Uchiha Sarada. Dan di halaman terakhir kita dapat melihat keadaan menjadi terdiam seketika di mana Boruto berada di tengah-tengah Sarada dan Hidari, sambil kita dapat melihat Sarada sudah bebas kembali. Dan pada ketika itu Jura dan Hidari telah berkata, "Sungguh berlagak Otsutsuki Boruto," sambil terlihat Boruto sedang memandang ke arah Hidari dengan sangat cool. Dan tamat untuk Boruto 2 Blue Vortex chapter ke-11. Dan nantikan pembahasan dan kupasan seterusnya dari aku, Kimis Coverto, maupun Mampan sendiri di video seterusnya. I am Kimis Coverto. Thank you for watching. Assalamualaikum.